Kuala Lumpur, Tindakan Timbalan Pengerusi Perikatan Nasional, PN, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu mencabar Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk mendedahkan kekayaannya menunjukkan pengaruh Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Bersatu, semakin merosot, sehingga terpaksa tunduk kepada kehendak pengerusi Gerakan Tahan Air, GTA, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Pengarah Komunikasi PKR, Lichian Chung berkata, Pas juga dilihat sedar bahawa sokongan rakyat terhadap pembangkang semakin pudar sehingga presidennya Tan Sri Abdul Hadi Awang terpaksa menandatangani proklamasi orang Melayu bersama mantan perdana menteri itu. Jelas bahawa pengaruh PAS dan Bersatu dilihat semakin merosot sehingga perlu bergantung kepada kekuatan Mahathir. Amat pelik juga pimpinan ulung mereka iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin telah pun diketepikan katanya hari ini. Chen Chung berkata, Ketua Pembangkang PN Datuk Seri Hamzah Zainuddin turut terpinggir untuk memberikan ruang kepada Mahathir. Tahniah kepada Mahathir kerana beliau telah pun menjadi Ketua Umum kepada PN, katanya menerusi kenyataan hari ini. Semalam, Ahmad Faizal atau lebih dikenali sebagai peja meluahkan pendapat senada dengan Dr. Mahathir apabila mencabar Perdana Menteri mendedahkan kekayaan dimiliki ketika pengerusi Pakatan Harapan PH, itu menyandang portfolio timbalan Perdana Menteri lebih 20 tahun lalu. Ahmad Faizal yang juga timbalan Presiden Bersatu memaklumkan, Anwar seharusnya tidak sewenang-wenangnya menuding jari kepada satu pihak, Dr. Mahathir, apabila beliau namun sendiri tidak berani menunjukkan kemewahan dimiliki, termasuk perbelanjaan besar ketika berpolitik. Dalam perkembangan berkaitan, Cian Chung berkata, Cabaran tersebut tidak perlu dilayan kerana Anwar pernah membuat pengisytiharan harta pada 9 November tahun lalu. Beliau yang juga ahli parlimen Petaling Jaya menegaskan PKR sentiasa telus malah mewajibkan semua calon pilihan raya umum ke-15 PRU15 tahun lalu untuk mengisytiharkan harta sebelum diangkat sebagai calon. Malangnya, walaupun Bersatu dan PAS sering kali melabelkan diri sebagai blok bersih beramanah langkah membina budaya politik yang sihat dan telus ini tidak diamalkan. Malah, Presiden Bersatu kini berhadapan dengan isu akaun parti yang dilambatkan dengan duit semasa negara berhadapan dengan krisis COVID-19 dan kini perlu menjawab di mahkamah, katanya. Sehubungan itu, Qiancheng menyeru agar rakyat menilai secara terbuka perangai pimpinan pembangkang yang gemar mencari jalan menjatuhkan Perdana Menteri berbanding menumpukan kepada usaha membangunkan negara. Jelas bahawa fokus mereka bukanlah untuk memajukan ekonomi dan meringankan beban rakyat, sebaliknya percaturan politik yang bersifat oportunis, iaitu sudi bekerjasama dengan sesiapa jua asalkan dapat terus kekal relevan, katanya. Untuk rekod, Anwar yang juga Presiden Parti Keadilan Rakyat, PKR, pada tahun lalu telah mengisytiharkan hartanya dengan nilai aset bersih sebanyak 11.2 juta ringgit sebagai syarat untuk bertanding pada PRU 15. Sebahagian besar daripada aset beliau iaitu 10.4 juta ringgit disumbangkan oleh empat unit hartanah yang dibeli antara tahun 2005 hingga 2022. Antara aset hartanah dimilikinya adalah sebuah tanah beserta rumah di Segambut dalam bernilai 9 juta ringgit yang dibeli pada tahun 2005 secara tunai dengan harga 4 juta ringgit. Menurut dokumen yang merekodkan pengisytiharan harta setakat 31 Oktober lalu, Pembelian hartanah itu dibuat hasil daripada jualan rumah di Jalan Setiamoni 1 Bukit Damansara, Kuala Lumpur. Tiga lagi aset hartanah dimilikinya adalah unit tanah di Port Dickson, Negeri Sembilan bernilai 1 juta ringgit, tanah di Bentong, Pahang ratus ribu ringgit dan tanah di seberang Perai Tengah, Pulau Pinang puluh ribu ringgit. Sementara itu, jumlah keseluruhan aset tunai dan simpanan angwa antaranya di institusi kewangan dan akaun pelaburan adalah bernilai RM828,668. Angwa sebelum ini pernah mengisytiharkan hartanya yang ketika itu bernilai RM10.7 juta ringgit kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM pada tahun 2019. Kerajaan pada ketika itu meminta anggota kabinet dan ahli parlimen PH melaksanakan langkah mengisytiharkan hartal.